Amani, juga anjing ni. Ini cang lagi si, kalau si cuci si tersing lah pada di, tersing lah pada di, mahu si cuci Hana, mahu hakta first dorm ini, itu na, mahu mirai dulu, mahu sanaroi si cuci, sanaroi iba, selamat petang sporting. Ini si cuci. Koi kamera jinke inform di. Then United team say pak update out day mai je loi na pikir apa macam sih loi cawar apa kan ni yang ganda bamba yang yawe ada bu rest team angry makang lagi semua